Betul tak? Dia terbang dah kesih. Betul lah. Ha? Betul tak kesih? Umuk ni pai. Ha? Umuk. Apa kau kosa? Kalau. Pareha tu ang tungut dan kom tungtungut. Aku dah lelai lagi. Umuk ni ay. Ha? Umuk. Kata pila lupa dito kamu? Asa? Kata dito. Ambas pito siguro to. Oo. Soy lang na, soy lang. Wah, ngato, wah ngato semua. Oh, wah ngato. Wah ipotong ngato. Wah masih kau sugod dong. Sugod ba? Oh, start ba? Start ni. Kau nak mengganin ni? Ah, kering mai butong dua kabut. 1 minute na. Kering ang butong, kering dah lu. Gala ni butong yan eh, dinahabulan ba? Hindi mo ka makita eh. Ha? Hindi mo makita. Oo. Ari, kaya rin makita ko. Oo, anak. Pong nga. Tamis? Hmm.